Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tajuk kajian yang akan dibentangkan ialah tahap kecenderungan minat pelajar aliran tahfiz dalam bidang seni visual grafik bagi e-proceeding seminar pembelajaran sepanjang hayat 2023 SPSH 2023 kod unit A007. Kajian ini telah dijalankan oleh Nur Shima Emelina binti Sharif dan Nur Atikah binti Abdullah Johar dari Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual Politeknik Muazzam Shah Pahang. Menurut Gani Nasir 2010, kurikulum dan co-kurikulum dalam pendidikan negara perlu menerapkan elemen kreativiti agar mampu melahirkan pelajar yang berfikiran kritis dan kreatif dalam mengenerasi perkembangan dan penggunaan idea baru dalam sesebuah institusi. Aliran tahfiz di negara ini mengamalkan sistem pendidikan yang fokus kepada pengajaran dan pembelajaran Al-Quran, menghafal dan memahami teks suci serta ilmu-ilmu agama Islam. Aliran tahfiz dan bidang teknikal merupakan dua jalur pendidikan yang saling melengkapi, yang mana aliran tahfiz menekankan pada pendidikan agama dan pemahaman Al-Quran, manakala bidang teknikal menyediakan peluang untuk mengasah bakat dan kemahiran yang terdapat dalam diri pelajar tersebut. Kedua-dua aliran ini berperanan penting dalam pembentukan individu yang beriman, berwawasan luas dan memiliki keterampilan yang relevan di dunia serba moden. Kajian Solahuddin 2016, pelbagai bentuk program dilaksanakan di beberapa institusi tahfiz swasta dalam meningkatkan keboleh pasaran graduan tahfiz ini apabila masuk ke alam pekerjaan. Terdapat banyak kajian bagi meningkatkan kemahiran pelajar tahfiz yang dicadangkan oleh pengkaji sebelum ini sebagai salah satu inisiatif bagi meningkatkan kemahiran TVET. Menurut APSAH 2020, transformasi pendidikan tahfiz melalui program TVET at Tahfiz bermodular adalah berkesan bagi melahirkan hufaz yang profesional. Bagi memastikan pelajar-pelajar ini mendapat ilmu kemahiran, semua kursus yang dijalankan adalah terdiri daripada kemahiran yang boleh digunakan dalam kehidupan seharian atau untuk kelangsungan hidup selepas mereka tamat belajar di Ma'had Tahfiz. Penyataan masalah kajian ini menjelaskan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2015-2025 adalah salah satu usaha kerajaan bagi melahirkan generasi yang berfikiran kreatif dan berinovasi. Kajian Alimuddin 2012 menyatakan pelbagai usaha boleh diterapkan untuk memberi pendedahan dan kefahaman kreativiti kepada pelajar tentang proses penciptaan inovasi ke arah menghadapi cabaran sains dan teknologi terkini. Menurut Ahmad Tajuddin 2022, selain memberi fokus ilmu agama, bidang pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET memberi cabaran kemahiran baru kepada pelajar tahfiz. Bidang TVET masih tidak menjadi pilihan. Cabang pendidikan kemahiran dan teknikal itu sepatutnya direbut demi mengukuhkan potensi individu khususnya dalam aspek pekerjaan. Objektif kajian, mengenal pasti tahap kecenderungan pelajar aliran tahfiz terhadap bidang seni visual grafik dan mengenal pasti penglibatan pelajar aliran tahfiz dalam bidang seni visual grafik. Kajian ini dilaksanakan dalam bentuk kajian tinjauan kuantitatif menggunakan soal selidik sebagai instrumen kepada 43 orang pelajar tahfiz di sekitar daerah Kuantan dan Muazzam Shah Pahang. Analisis data menggunakan SPSS melibatkan analisis deskriptif dengan menggunakan ujian main. Instrumen soal selidik diedarkan kepada pelajar tahfiz setelah selesai mengikuti program pembelajaran sepanjang hayat Art Workshop yang telah dianjurkan oleh Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual Politeknik Muazzam Shah pada 31 Oktober 2022 dan 12 November 2022. Responden terdiri daripada peserta program latihan kemahiran pelajar Teknohufaz, Tahfiz dan Sekolah Punduk di bawah program pembelajaran sepanjang hayat bersama Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual Politeknik Muazzam Shah. Peserta yang dipilih adalah terdiri daripada pelajar berumur 12 tahun ke atas di Ma'had Tahfiz Ibnu Soleh Kuantan dan Ma'had Tahfiz Muazzam Shah Pahang yang berdaftar dengan JAKIM. Berikut merupakan senarai peserta bagi program latihan kemahiran pelajar Teknohufaz, Tahfiz dan Sekolah Punduk di bawah program pembelajaran sepanjang hayat. Ma'had Tahfiz Ibnu Soleh Kuantan seramai 21 peserta, manakala peserta dari Ma'had Tahfiz Muazzam Shah seramai 22 orang. Instrumen kajian menggunakan edaran soal selidik terbahagi kepada dua bahagian, iaitu bahagian A,
tahap minat pelajar tahfiz dalam bidang seni visual grafik dan bahagian B, pelibatan pelajar tahfiz dalam bidang seni visual grafik. Item-item soalan di bahagian A dan B dipecahkan kepada 12 soalan berbentuk tertutup dan pelajar dikehendaki menjawab soalan berdasarkan skala Likert. Berikut merupakan borang soal selidik yang diedarkan kepada responden. Hasil dapatan kajian ini dianalisis melalui pendekatan kuantitatif secara deskriptif bagi mendapatkan purata skor main, tahap kecenderungan minat dan penglibatan pelajar aliran tahfiz terhadap bidang seni visual grafik ditentukan berdasarkan pembahagian min dalam skala Likert yang dibahagikan kepada 3 tahap iaitu tinggi, sederhana dan rendah. Dapatan kajian menunjukkan purata min keseluruhan bagi tahap kecenderungan minat pelajar terhadap bidang seni visual grafik adalah 3.86 iaitu berada tahap yang tinggi. Hasil analisis sebagai soalan kajian 2, saya rasa mata pelajaran seni menarik. Seramai 81.4% pelajar tahfiz setuju dan sangat setuju bahawa mereka sangat minat terhadap bidang seni visual dan skor min bagi persoalan ini adalah 4.12 iaitu pada tahap yang tinggi. Hanya sebilangan kecil sahaja berada pada tahap sederhana iaitu sebanyak 11.6% dan 6.98% memberi respon tidak setuju dengan minat mereka terhadap bidang seni visual. Bagi soalan kajian 8, saya seronok melakukan aktiviti seni dengan skor min 4.28. Hal ini menunjukkan bahawa majoriti pelajar aliran tahfiz berminat dan berasa seronok melakukan aktiviti seni. Manakala skor min bagi soalan kajian 12, saya ingin meningkatkan kemahiran saya dalam bidang seni berada pada tahap tinggi iaitu 4.07. Dapatan ini selari dengan Zakia Ismail 2015, dunia seni visual merupakan mata pelajaran penting untuk meningkatkan daya kreativiti dan berupaya yang tinggi dalam membuat inovasi serta melahirkan pelajar yang celik seni dan berbudaya di samping memberi peluang kepada pelajar memupuk minat, memperkembang kepribadian, memberi kesedaran dan kepekaan terhadap nilai-nilai kesenian dan alam sekitar serta kaitannya dengan mata pelajaran lain. Dapatan kajian bagi pelibatan pelajar pula, kesemua 12 soalan berada pada tahap yang tinggi dengan nilai purata min keseluruhan iaitu 3.98. Bagi soalan kajian 4, saya ingin melibatkan diri lagi dalam aktiviti seni. Majoriti pelajar mencapai tahap penilaian min yang tinggi dengan peratusan 86.05% atau 37 orang pelajar bersetuju dan sangat setuju bahawa mereka seronok dengan aktiviti seni visual grafik yang telah dijalankan oleh pihak JRKV PMS. Manakala 13.95% lagi berada pada tahap sederhana. Manakala, saya dapat memahami berkaitan aktiviti seni melalui program yang dianjurkan, seramai 38 orang pelajar atau 88.37% setuju dan sangat setuju bahawa mereka mendapat ilmu pengetahuan berkaitan dengan bidang seni, visual grafik melalui program yang telah dianjurkan. Hasil dari dapatan kajian ini dapat disimpulkan bahawa kecenderungan pelajar tahfiz dalam bidang seni visual grafik berada pada tahap yang tinggi. Program latihan kemahiran pelajar Teknohufaz Tahfiz dan Sekolah Pondok di bawah program pembelajaran sepanjang hayat bersama Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual Politeknik Muazzam Shah telah memberi pengalaman dan kemahiran baru kepada pelajar tahfiz. Pelajar-pelajar tahfiz juga disarankan melengkapkan diri dengan kemahiran-kemahiran pembelajaran yang memerlukan daya kreativiti yang tinggi bagi membolehkan pembelajaran secara kendiri dapat diterapkan mengikut keupayaan masing-masing. Pihak pengurusan organisasi perlu memberi peluang kepada pelajar-pelajar tahfiz mempelbagaikan kemahiran agar dapat dipraktikkan selepas tamat tempoh mengajar di Mahad Tahfiz. Komponen-komponen dalam persekitaran pembelajaran perlu diberi perhatian oleh pihak pengurusan organisasi bagi membentuk ciri-ciri inovatif dalam kalangan pelajar mereka. Sekian sahaja pembentangan dari kumpulan kami berkaitan kajian ini. Terima kasih.